e, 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على محمد بن النبي المصطفى وعلى اله وصحبه ومن اهتدى سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قال بشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فمن الله تعالى يمر مقصود dan dialah yang mengutuskan rasulnya dengan petunjuk hidayah wa dinil haq dan agama yang benar di yuzhirahu ala dini kulli untuk menzahirkan ke atas agama-agama yang lain bahawa saya sesungguhnya Islam satu-satunya agama yang benar walau karihal musyrikun sekalipun dibenci oleh kalangan orang-orang yang musyrik. Surah Allahul al Azim, Surah al saff ayat 9. Pertama, kita memahami tujuan Allah Ta'ala mengutus dan juga membangkitkan para Rasul alaihi salatu wassalam di atas misi untuk memimpin umat manusia kan kedatangan para anbiya dan juga para Rasul alaihi wassalatu wassalam datang dengan misi dan objektif untuk memimpin manusia sebagaimana yang dijelaskan di dalam ayat yang tadi untuk menzahirkan agama Islam sebagai satu-satunya agama yang benar ke atas agama-agama yang lain dan menunjukkan bagaimana Islam ini adalah satu sistem yang memimpin manusia sebagai satu cara, cara hidup yang lengkap yang disebut oleh para ulama sebagai uh, kamil wal mutakamil soalnya satu sistem hidup yang sempurna dan menyempurnakan ini yang cuba disampaikan oleh uh, dalam ayat yang dibacakan tadi dan hari ini alhamdulillah kita dalam siri yang keempat siri diskusi buku tuan guru Haji Abdul Hadi Awang presiden PAS uh, yang kita kasihi di mana saya menggunakan kitab ad-daulatul islamiyah fil mujtama'i ta'addudi negara Islam dalam konteks masyarakat majmuk yang mana kitab ini dikarangkan oleh dikarang oleh tuan guru pada tahun yang lalu dan alhamdulillah hari ini kita sudah masuk siri yang keempat dalam bab yang baru dan minggu lepas kita berhenti dalam bab yang uh, um, keberapa pun. Cuma bab yang minggu lepas kita sentuh Uh, berkenaan tentang uh, beberapa perkara melibatkan penting memahami konsep fikhul jihad dan fikhul dakwah dalam konteks masyarakat majmuk sebagaimana yang disebut oleh Tuan Guru sebagai fannasu usratu wahidah manusia ini sebagai satu keluarga yang besar kemudian kita menyambung dalam bab yang baru iaitu lah fasyusiyah satu kegagalan Uh, politik ataupun kita boleh panggil uh, kita sebut sebagai kegagalan uh, politik ataupun strategi siasah ini kalau kita rujuk dalam bahasa Arab kita rujuk dalam kitab-kitab yang membahaskan istilah-istilah bahasa ini antaranya ialah kitab Mukhtarul Sihah uh, antara yang lain ialah kitab uh, al-Imam Ibn al-Manzur uh, yang membahaskan bagaimana Istilah-istilah uh, ini dipahami dengan makna dan juga um, Falsafah Yang kaya dimiliki oleh bahasa Arab Kalau kita rujuk ke dalam beberapa tulisan Yang saya rujuk juga dalam tulisan Al-Tarifat uh, Oleh al Imam Al-Jurjani Dan lain-lain Dan antara Tafsiran kepada perkataan siasah ialah strategi. Ha? Maka siasah juga adalah merupakan satu bentuk strategi untuk uh, menyampaikan sesuatu message. Ha? Kalau kita bawa Islam, strategi kita ialah untuk menyampaikan message Islam. Begitulah sebal sebaliknya, begitulah seterusnya uh, dengan pahaman-pahaman uh, dan juga ideologi-ideologi yang lain. Okey baik. Dalam bab yang uh, kita akan sambung hari ini ialah uh, menceritakan tentang kerosakan yang dibawa oleh sistem ataupun uh, strategi penjajahan oleh penjajah. Dan dalam bab ini tuan guru menyebutkan wal hukumatul istimariyah fi tarikhha kana zalmuha wa qasawatuhha kekasauatnya terhadap ibadat Islam dan memadamkan nur-nya di beldan muslimin dan بهم kerajaan ataupun uh, uh, penjajah yang memerintah uh, tanah jajahan di sepanjang sejarah melakukan kezaliman dan juga kekerasan sehingga mereka memusnahkan Islam dan cuba untuk memadamkan cahayanya di negara umat Islam dan juga ha, menyerang rakyat-rakyatnya. Namun tuan guru menyebutkan wa ra'ayna akhiran fasil al-adyani ghairal al Islam wa aful al fi wa makratiha. Namun apa yang berlaku kita menyaksikan bagaimana agama selain daripada Islam turut hancur. Dan segala pahaman yang lain tumbang ataupun ha, uh, ha, uh, jatuh ha, di negara dan juga di bumi mereka. Sebagai contoh, ha, Tuan guru uh, menyebutkan dalam bab-bab sebelum ini bagaimana uh, negara yang uh, bukan sekadar Islam apabila datang penjajah yang menjajah sebuah negara baik dia agama Buddha, baik agama Kristian, baik dia agama Hindu. Dan sebagainya. Apabila datang penjajah untuk menjajah negara dan negeri mereka, maka semua agama ini termasuk Islam akan diserang dan juga dihancurkan. Ini perkara yang berlaku realiti dari sudut penjajah. Sebab itu tidak timbul soal isu penjajah ini. Dia bersifat adil dengan golongan yang lain. Kerana penjajah ni dia tak kira agama, tak kira bangsa, tak kira warna kulit, apa fahaman sekalipun, baik sosialis, baik kamu kapitalis dan sebagainya, selagi mana tidak memberikan keuntungan dan memberikan ancaman kepada penjajah, maka mereka akan cuba untuk hapuskan. Tetapi, perkara ini tidak akan berlaku kepada Islam. Walaupun kita lihat di sepanjang sejarah, uh, boleh dibaca tulisan yang tulis oleh Dr. Muhammad Ali As-Salabi Salah seorang anggota Kesatuan Ulama Islam sedunia Yang menceritakan bagaimana um, Kejatuhan kerajaan-kerajaan Islam Dan antara karya yang saya kira agak ringkas Untuk dibaca oleh sidang pendengar Dan penonton sekilan Ialah uh, tulisan oleh uh, Seorang tokoh Mesir uh, Syekh Muhammad Awash berkenaan tentang negara-negara uh, Islam uh, dia bincang ada puluhan negara-negara Islam seingatnya ialah di, disenaraikan hampir 30 negara Islam uh, perkara yang boleh kita buat perbandingan dari sudut perspektif sejarah bagaimana kebangkitan deka tuhan kerajaan-kerajaan ini uh, yang mungkin kita pernah dengar kerajaan uh, Umayyah uh, kerajaan Uthmaniyah kerajaan Abbasiyah kerajaan tuluniyah kerajaan uh, apa lagi uh, kerajaan murud ha uh, di india banyak lagi kerajaan-kerajaan termasuk kerajaan andalus dan lain-lain semua ini adalah kerajaan-kerajaan Islam uh, cuma di sana ada kerajaan-kerajaan disebut sebagai adwailat kerajaan-kerajaan kecil ataupun disebut dalam Tudusan tokoh-tokoh barat sebagai the petty states Negara-negara kecil Yang berpisah dan berpecah daripada uh, Kerajaan yang besar uh, Walaupun begitu mereka saling menyokong dan juga Memberikan uh, Kerjasama Antara setiap kerajaan-kerajaan yang lahir uh, Sebagai contoh kita boleh lihat uh, suatu so mana um, Berhadapan dengan tentera Tatar kaum Tatar daripada bangsa Mongol yang sangat zalim yang sangat uh, jahat yang sangat keras uh, sehingga di, dikatakan di dalam catatan sejarah dan antaranya adalah al-Imam Al Ibn al-Athir menyebutkan masyarakat pada ketika itu seolah-olah tidak terbayang bagaimana kaum Tatar ini mampu dikalahkan Bahkan disebut oleh Al-Imam Ibn Qasir dalam Al-Bidayah wa Nihayah. Perkara yang sama. Sehinggalah berlaku suatu perang ataupun peristiwa yang bersejarah dalam catatan sejarah Islam. Bahkan perkara ini dicatatkan oleh sejarah dunia. Ha? Sebagaimana disebut oleh seorang tokoh sejarah dunia Barat, Anak Toynbee. Ha? Yang menyebutkan juga bagaimana peristiwa ini menjadi suatu... Uh, semangat kepada umat Islam apabila tentera Tatar yang dikatakan hampir mustahil tidak dapat dikalahkan itu dikalahkan oleh umat Islam atau oleh tentera Islam. Itulah peristiwa yang disebut sebagai uh, peristiwa Ain Jalut uh, uh, yang berlaku selepas uh, berlakunya satu penyatuan di antara dua kerajaan Islam di Afghanistan dan juga Ha, di timur Iran. Uh, kata jelas saya, dua kerajaan ini bekerjasama yang dipimpin oleh Sultan Saifuddin Kutus ha, yang mendapat saranan dan nasihat daripada seorang Umarok, seorang pemimpin, seorang Sultan yang mendapat nasihat dan juga panduan daripada seorang ulama' yang besar iaitulah Sultanul Ulama' Al-Imam Al-Iz Abdul Salam seorang ulama yang besar dalam mazhab syafi'i, mustahid dalam mazhab syafi'i, yang bersama dengan Sultan Saifuddin Qutus uh, untuk meniupkan api semangat jihad kepada tentera Islam dan akhirnya menyebabkan tentera Islam menang berhadapan dengan tentera Tatar yang dipimpin oleh Hulagu Khan, anak kepada Genghis Khan. Uh, kebetulan uh, sekarang ni musim PKP dan kita boleh lihatlah kalau sahabat-sahabat yang ada Netflix bahkan ada di atas tali yang lain satu cerita ataupun uh, drama bersiri uh, menceritakan bagaimana uh, bapa kepada pengasas kerajaan Uthmaniyah cerita dia tajuk dia adalah uh, the destruction of Atrul. Uh, satu cerita yang baik saya cadangkan supaya sidang uh, pendengar boleh uh, tonton cerita ini dia memberikan bagaimana semangat kepada kita uh, yang akhirnya anak daripada Etrul ini anak kepada seorang uh, ketua puak yang bernama Sulaiman Syah akhirnya daripada zuriat mereka ini lahir satu anak namanya Uthman yang akan akhirnya menjadi founder ataupun uh, pengasas kepada kerajaan Utsmaniyah dan bagaimana peristiwa pertemuan dengan Tatar ini dan juga peristiwa-peristiwa uh, lain dalam sejarah sebagaimana suruh oleh Syekh Muhammad Ali As-Salabi ini, uh, menggambarkan kepada kita bagaimana kesan yang buruk berlaku kepada mereka yang menjajah tanah air ataupun satu-satu negeri. Baik mereka beragama Islam ataupun sebaliknya. Uh, kerana uh, apa yang berlaku hanyalah kezaliman yang melata di bumi itu sebut. Dan, Allah dan Tuan Guru menyebutkan firman Allah Ta'ala yang saya bacakan tadi sebagai satu janji dan juga suatu semangat. Uh, iaitulah Allah Ta'ala sebut uh, dan sungguhnya Allah Ta'ala mengutuskan uh, para Rasulnya uh, dengan petunjuk dengan Al-Quran dengan hidayah uh, dengan uh, ilmu disebutkan ulama Al-Huda di sini dengan Al-Quran kerana Al-Quran menjadi mu'jizat yang terbesar mengenasi mu'jizat para ambiya alaihi salatu wassalam yang sebelum ini kerana al-Quran mukjizatnya bersifat mukjizat ilmu. Ha? Wa al-haq dan juga ha? dengan agama yang benar iaitu Islam. Yuzhiruhu ala din kulli untuk menzahirkan kebenaran agama Islam ke atas agama-agama yang lain sekalipun orang-orang musyrik membenci. Ini ha? komitmen dan juga semangat yang disebut oleh Allah Taala Menunjukkan Islam dan cahaya yang tidak boleh dipadamkan sama sekali Kerana mereka ini, golongan Golongan-golongan yang memusuhi agama Islam Yuridu nal yutfi'u nurallahi bi'afwahil Mereka cuba untuk Memadamkan cahaya-cahaya Islam dengan mulut-mulut mereka Dengan mereka menyebarkan propaganda Dan juga Slogan-slogan untuk Memberikan persepsi yang buruk kepada Islam bahkan usaha-usaha ini uh, Allah Allah sebut tidak akan berjaya kerana cahaya Islam ini akan uh, kembali bersinar dan cahaya Islam tidak boleh dipadamkan sesama sekali wallahu mutim munurihi walau karihal kafiru dan Allah Taala menyempurnakan cahayanya sekalipun dibenci oleh kalang kalang orang yang kufur kemudian tuan guru menyebutkan dalam bab ini banu minbi annahu wujuba wujubat da'wati wa wujubah, wujubah da fa jihadi wa nashru nashrul Islam di dunia baqiyah ila yaumil qiyamah ma'a kulli amir ba'ran kana aw fajiran kita beriman kata tuan guru dengan kewajipan berdakwah dan kefarduan jihad sekali lagi tuan guru sebut di antara poin penting dalam bab ini ialah kita mesti yakin kita mesti beriman dengan pertama tugas kita ialah untuk kewajipan untuk berdakwah yang kedua tentang kefarduan berjihad untuk apa? Untuk menyebarkan Islam ke seluruh dunia dan dakwah ini kata Tuan Guru akan sentiasa subur. Eh, dia akan sentiasa subur eh, dan juga berkembang sehingga hari kiamat. Walau bagaimana keadaan sekalipun pemerintah tersebut baik ataupun jahat. Ha, baik pemerintah itu satu pemerintah yang baik ataupun pemerintah yang jahat, dakwah Islam akan tetap tersembah. Eh, sebagaimana yang kita boleh lihat sepanjang sejarah Islam, ada kita tidak nafi dalam sejarah Islam ada babak-babak eh, eh, ataupun eh, bahagian yang menjadi catatan sejarah hitam, eh, berlaku kezaliman, berlaku penindasan dan sebagainya. Tetapi perkara ini mesti dilihat daripada konteks yang luas, dan inilah yang cuba dikelirukan. Oleh kalangan orientalis ha? Yang mana cuba menunjukkan bahawasanya Kerajaan Islam ni tak ada beza dengan kerajaan Eropah Yang jahat, yang jahat dan juga zalim Sedangkan ha, Perkara ini adalah Perkara yang bersifat tuamahan ha? Yang kita nak jelas mungkin perlukan sisi yang lain Yang memerlukan kepada uh, Pemahaman daripada beberapa aspek-aspek yang lain Okey Kemudian Tuan Guru menyebutkan Uh, berkenaan tentang dalam bab yang seterusnya ialah uh, yang yang sebelum itu uh, poin yang terakhir dalam bab ini ialah fasmi uh, nasi min al-islam laysa min khata' al-islam wa innama al-akhta'u min ba'd du'atihi alladhi yaqumu bi umuri tadullu ala adam al-fiqh fi ta'alim al-islam wa fi da'wah wal jihad ini poin yang sangat penting tuan guru menyebutkan uh, manusia merasa Jijik eh, ismi zat ini ataupun merasa eh, kotor dengan Islam bukan kerana kesilapan Islam itu sendiri. Tetapi kerana kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh kalangan pendakwah yang melakukan gerak kerja dakwah ini tanpa mempunyai kefahaman yang mendalam terhadap Islam. Wafid da'wah itu adalah jihad termasuk eh, kefahaman tentang konsep dakwah dan jihad. Dan saya ingat satu poin yang penting ialah eh, tuan guru cuba sebut dalam bab ini dan bahkan beberapa bab yang kita baca dalam uh, minggu yang lalu ialah tentang penting memahami konsep fiqh dakwah dan juga fiqh jihad secara beriringan. Dan apabila disebut fiqh jihad perkara yang kita mesti bayang bukanlah semata-mata jihad al-qital, jihad peperangan. Ia termasuklah jihad yang besar pada zaman ini bagaimana disebut oleh para ulama termasuk um, oleh Syekh Sayyid Hawa dan lain-lain ialah uh, al jihad as-siyasiyah jihad dalam bentuk politik dan apa yang dibuat oleh parti Islam semasa PAS hari ini ialah uh, jihad dalam bentuk politik dengan menyertai pilihan raya dalam ruang dan juga uh, um, suasana demokrasi yang diamalkan di negara kita Maka suasana yang jijik ataupun tanggapan yang buruk terhadap Islam ini bukan kerana Islam itu sih silap. Islam itu tidak silap. Yang silapnya ialah kelangan-kelangan pendakwah yang tidak memahami Islam dan juga konsep dakwah dan jihad dengan betul. Uh, Wa kathalika al-qata'u fi uslu bidda'wah fal-islamu bari'un minhum. Pak Guru menyebutkan begitu juga kesilapan ini boleh dilihat dari sudut pendekatan metodologi dakwah yang yang digunakan walaupun pada Islam itu pada hakikatnya tiada kaitan dengan semua perkara yang uh, silap dengan apa yang silap dan negatif tersebut uh, dan wa kadzalika intizahu haybatul islam min qulubi a'daihi lizawal haybatil hukam alladhina ahmalu tatbiqush syari'atil islamiyahil 'adilah fi biladil muslimin Wazawalul fi wa zawalul islam nafsuhu fi aradhihi menyebutkan Keibatan Islam itu dicabut ataupun dibuang daripada uh, hati ataupun daripada pemerintah-pemerintah uh, yang tidak mengambil berat mengenai pelaksanaan syariah Islam ha, yang adil dengan umat Islam sendiri. Sehingga Islam tidak bebas merdeka ha, di bumi dan tanah airnya sendiri. Ini yang berlaku kepada masyarakat Islam bahkan ini yang masalah yang berlautan kepada kita sehingga hari ini sehingga uh, ruh dan juga uh, semangat pelaksanaan Islam itu syariat Islam itu tidak tidak dilaksanakan dengan betul sehingga tidak menampakkan Islam ini agama yang adil dan sememangnya Islam ini sifatnya adil ha? dan di antara trust ataupun uh, maqasid yang utama dalam politik Islam ialah uh, uh, tatbiqul adalah melaksanakan konsep keadilan. Tambah bila sebut konsep keadilan ini tuan guru sebut ha, dalam awal bab dalam buku ini keadilan yang meliputi bukan sekadar kepada umat Islam begitu juga keadilan kepada kalangan yang bukan Islam. Ini konsep keadilan yang berbeza dengan konsep keadilan yang disebutkan oleh masyarakat barat. Bahkan perkara ini pernah disentuh oleh almarhum Syekh ha, Said Kutub rahimahullah. Seorang tokoh gerakan Islam Walaupun ada yang kalangan yang mengatakan Tokoh ini kontroversi dengan pelbagai isu dan sebagainya Pendapat saya secara peribadi Ia perlu dibincangkan dan juga di um, kata, Diberikan keadilan sebaiknya Dibincangkan secara objektif dan secara ilmiah Karena banyak yang memberikan komentar dan ulasan berkenaan tokoh ini Memberikan tanggapan dan persepsi yang tidak baik. Seolah-olah tidak ada langsung jasa dan sumbangan tokoh ini kepada Islam dan bahkan kepada umat Islam seluruhnya. Oh, cerita panjanglah. InsyaAllah kalau ada ruang uh, sesi live yang akan datang, kita boleh bincang isu-isu ini uh, dalam ruang-ruang yang akan datang. Kemudian Tuan Guru menyebutkan uh, di dalam bab yang seterusnya ialah bab Al-Ibratu tarikh. Uh, pelajaran daripada ataupun pengajaran daripada sejarah. Ini satu bab yang panjang dan satu bab yang sangat penting. Cuma dengan ruang yang agak terhad saya akan sebut beberapa poin yang penting pada hari ini. Eh uh, iaitu tuan guru menyebutkan uh, pertama ialah tuan guru menyebutkan qira'u tarikh darfi intishar al-islam di Asia Wustha. بين قبائلها المتنوعة ودخول الإسلام بالسلم في جنوب شرق أسيا بين الهندوس والبوذيين رغم أن الدعاة من المذهب الشافعي على المتعصبين فيه الذين لا يقبلون أهل الزمة إلا من أهل الكتاب والمجوس قبلوا المذاهب التي فتحت الزمة لجميع أهل الأديان لأن فكر المقاصد تبليغ الدعوة وتطبيق العدالة الإسلامية الواسعة tuanku menyebutkan kalau kita lihat kita merujuk kepada sejarah penyebaran Islam di Asia Tengah yang mempunyai, mempunyai pelbagai kaum dan juga kedatangan Islam sejarah aman yang berlaku di Asia Tenggara yang ini di rantau Nusantara ini termasuk negara kita yang mana kalangan penganu asalnya ialah mereka yang menganut agama Hindu dan juga agama Buddha. Bahkan walaupun para pendakwah yang uh, bermazhab Syafi'i, kalau kita boleh lihat tulisan almarhum uh, Tuan Guru Datuk Dato' Harun Din uh, dengan uh, salah seorang lagi saya lupa namanya uh, yang menulis tentang sejarah dakwah, perkembangan dakwah Islam di tanah Melayu. Oh uh, satu buku yang sangat baik yang menceritakan beberapa teori bahkan pandangan pendapat yang menyatakan bagaimana Islam tersebar uh, di negara ataupun rantau Nusantara dan antara pendapat yang paling kuat dan paling masyhur ialah uh, pendapat yang menyatakan Islam tersebar di Nusantara ini dengan kedatangan para pendakwah ataupun uh, para mubaligh daripada Uh, kalangan pendakwah-pendakwah daripada Hadramaut Yaman yang mana mereka ini bermazhab Syafi'i. Uh, yang mana pandangan mazhab Syafi'i ah uh, halusimah ataupun orang uh, bukan Islam yang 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 uh, mendapatkan ingin mendapatkan perlindungan di sebuah negara Islam ini disebut sebagai ahlu zimah, Ini tidak ada mengikut pandangan mazhab Syafi'i. Walaupun begitu pandangan-pandangan uh, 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 mereka ini kalangan dakwah ini menerima pandangan-pandangan daripada mazhab yang lain yang memberikan syarat yang longgar dan lebih terbuka kepada ahlu simah untuk memahami Islam uh, bertepatan dengan fiqhul maqasid ataupun maqasid syariah uh, untuk memberikan ruang kepada kalangan ahlu simah ini memahami keadilan Islam yang luas serta memahami konsep risalah uh, rahmat uh, Muhammadiyah ataupun rahmat diutuskan dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kepada seluruh alam. Ini suatu perkara yang sangat penting. Pelajaran sejarah bagaimana sejarah negara ini tersebar melalui cara aman. Secara damai, secara uh, sejahtera tanpa berlaku pertumpahan darah dan sebagainya. Dan perkara ini turut disentuh oleh Profesor Dr. Syed Muhammad Naqib Al-Aqas uh, Tentang bagaimana pandangan beliau Tentang konsep bagaimana Islam tersebar di rantau Dan ada beberapa pandangan yang seiring dengan pandangan yang Disebut oleh Almarhum Tuan Guru Dato' Dallal Harindin Dalam tulisan tentang sejarah dakwah tersebut Bahkan ini perkara yang sangat penting Kerana kita perlu memahami bagaimana Islam di rantau ini dah sebar secara aman. Dan ini menunjuk keizahan dan kehebatan Islam yang tidak menumpahkan darah. Ha? Ini antara perkara yang penting dan ini menjadi menjelaskan bagaimana identiti dan jati diri Islam itu dibentuk secara kuat dan kukuh dalam dalam jiwa dan juga diri umat Islam di rantau Nusantara ini. Kemudian Tuan Guru menyebutkan dalam bab yang sama oh, tentang pelajaran daripada ataupun pengajaran daripada sejarah yang kita perlu ambil ialah uh, tuan guru menyebutkan فَهُنَا daurul الْعُلَمَاءِ wal hukami الْمَفَاهِمِ mafahin الْخُطُوَاتِ عَلَى نَهْجِ ala وَالْوَسْتِيَّةِ al istiqamah wal wasatiyah wa fariidatul amiliina fil al islami min al ulama al mursidin. Eh, Tanguru menyebutkan di sini terdapat peranan yang penting di kalangan para ulama. Eh, peranan ulama dan juga pemerintah secara bersama di mafahi untuk membetulkan kefahaman. Penting dalam memahami konsep negara Islam ini Tanguru sebut dalam keadaan yang mencabar ini, dalam pelbagai cabaran ini, penting ulama' dan pemerintah kedua-duanya membetulkan kefahaman supaya masyarakat boleh menerima Islam tanpa ada uh, sebarang benda yang meragukan dalam perkara yang mengelirukan. Yang kedua, Tuan Guru menyebutkan, وَسَسْدِيدُ الْخُطُوَاتِ عَلَىٰ نَحْجِلِ wal وَالْوَصَطِيَةِ dan memeluruskan jalan. Yang ini, Uh, uh, pendekatan ala nahjil istiqamati wal wasatiyah uh, supaya berada di atas landasan jalan yang betul di atas track yang betul dan juga track yang bersifat pertengahan ini yang saya jelaskan pada minggu yang lalu bagaimana konsep Islam ini konsep yang bersifat wasatiyah uh, la ifrat wala tidak uh, keras dan tidak terlalu longgar Ha? tidak besi, terlalu uh, tidak uh, syadid tidak terlalu ekstrim dalam masa sama tidak tersahut tidak terlalu bermudah mudah ini konsep wasatiyah yang ada dalam Islam kemudian tuan guru menyebutkan uh, tentang soal kewajipan menjadi kefarduan kepada mereka yang bergerak dalam gerak kerja amal Islam untuk mendalami ilmu agama daripada kalangan ulama-ulama yang benar-benar mendapat bimbingan ataupun ulama-ulama yang amilin al-ulama al-amilin ulama yang bertugas ulama yang bukan sekadar uh, memberikan uh, uh, pengajian pengajian tetapi ulama yang turun ke medan ini perkara yang penting bahkan uh, kita mesti betulkan persepsi ini Ulama-ulama mesti turun ke medan. Kerana ini tanggungjawab para ulama. Sebagaimana yang ditunjukkan oleh kalangan para ulama dan sepanjang sejarah kita. Bahkan tidak betul kalau kita katakan uh, eh, eh, ahli sufi ini sekadar dengan zikir, sekadar dengan eh, membuat amalan amalan bersifat ruhani dan sebagainya. Bahkan ada dalam sejarah Islam yang eh, disebutkan oleh para ulama kita termasuk dalam tulisan hilyatul uh, awliya wa tabaqatul asfiya bagaimana menceritakan kalangan ulama-ulama sufi yang turut turun ke medan untuk berjihad uh, banyaklah ha, uh, al-balkhi sebagai contoh di antara namanya dan ramai lagi para ulama-ulama tasawuf yang lain yang membetulkan persepsi kita sesungguhnya ulama-ulama ini bukan sekadar memberikan pengajian menyampaikan Uh, kuliah menyampaikan ceramah menyampaikan ilmu tetapi dalam masa yang sama mereka turun ke Ah uh, ini perkara yang mesti dibetulkan. Uh, ke, uh, memahami konsep a uh, peranan ulama dan pemerintah dalam membetulkan kefahaman dan meluruskan uh, pendekatan dan jalan di adalah nas yang benar dan dan nas yang bersifat wasatiyah dalam Menjadikan kefahaman konsep negara Islam ini dengan kefahaman yang tepat. Kemudian tuan guru menyebutkan, fa hanyalah umat yang wasatiyah, fala ha, kita tidak segera, jangan kita tidak tergesa, jangan kita tidak tergesa, jangan kita tidak tergesa, jangan kita tidak kita tidak tergesa, jangan kita tidak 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 kita tidak kita tidak Ha, nastagdil kita tidak bersifat gopoh sebagaimana kalangan Yahudi dan Nasari Anasrani dan juga ha, golongan musyrikin. Ah ha, Allah Taala berfirman wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhada'a 'ala nas wa yakuna al rasul 'alaikum shahida. Ah ha, dan demikianlah sebagaimana kami uh, telah memimpin kamu ke jalan yang lurus. Ah ha? Kami jadikan kamu wahai umat Muhammad, umat yang pilihan lagi adil, sebagaimana saya jelaskan dalam ayat adilan wa ular umat yang terpilih dan juga umat yang adil. Dikakuhu syuhada ala nas untuk menjadi saksi ataupun memberikan keterangan ke atas umat manusia yang lain. Wahyakunar Rasulullah alaikum syahida dan Rasulullah, yakni Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pula uh, akan menjadi orang yang menerangkan kebenaran tentang perbuatan kamu itu. Dan ini adalah di antara uh, bukti uh, kelebihan dan juga pelajaran yang kita mesti insaf uh, daripada sejarah Islam tentang siapa kita sebenarnya umat Islam ini supaya kita kembali kepada jati diri dan juga uh, semangat yang telah diajar dan juga telah digariskan oleh Islam. Kemudian tuan guru menyebutkan eh uh, lagi dalam bab ini ialah eh uh, fa amara bil istiqamati wa adam ittibai sabila alladhina la ya'lamuna ya wal hikmah fi ad al-indahat. dan sunnahu wa sunnatut tadafu'i bainan nasi mawjudatun fitri fitriyah fitri Um, Tuan Guru menyebutkan, menyambung dalam dalam uh, poin yang seterusnya ialah um, berkenaan tentang tentang bagaimana um, <coughs> apa uh, Allah Ta'ala menyuruh atau memerintahkan supaya kita beristiqamah dan jangan mengikuti jalan orang-orang yang tidak mengetahui serta tidak Ha? melaku hikmah dalam gerak kerja dakwah dan juga jihad. Salah satu konsep yang penting dalam konsep dakwah dan jihad ini ialah konsep hikmah. Ha? hikmah ini panjanglah cerita dia. Satu bab yang penting dalam memahami konsep dakwah khususnya. Ha? hikmah ini maksud dia ha? kita membuat melakukan suatu perkara itu pada masa yang tepat. Melakukannya pada waktu uh, pada tempat yang sesu sesuai dan melakukannya melakukannya mengikut keadaan diri penerima dakwah itu mana dia ada tiga elemen yang mesti betul pertama masa yang sesuai yang kedua tempat yang sesuai ha, fi, fi waktu yang bagi disebutkan ulama yang kedua fi makan ma yang bagi dan yang ketiga fi syakhsin yang bagi pada individu yang dikehendaki. Tiga elemen ini penting untuk menatijahkan konsep hikmah dalam dakwah, bahkan termasuk dalam jihad. Kemudian Tuan Guru menyebutkan bahawa sunnah tu tadafin bina nasi Dan sunnah pertembungan. Sesama manusia ni, satu perkara yang telah menjadi kita tak apa. Kita masih berhadapan. Bila kita nak buat baik, kita nak sampaikan Islam dan sebagainya, sudah pasti akan ada golongan yang merentah. Dan ini kita kena uh, kuat dan kita mesti hadapi dan kita mesti terima. Ini adalah sunnah yang telah ditetapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Okey baik. Kemudian satu poin yang penting juga saya kira panjang bab ni kalau nak dibaca hari ni mungkin tak sempat saya ambil beberapa poin yang penting sebagai panduan kita uh, Tuan Guru menyebutkan lagi ialah aa uh, وهناك الفرق بين الإسلام والأديان والفرق كذلك بين الإسلام والنظريات والنظريات في تاريخها القديم والجديد ولهذا انحارت القياصرة والأكاسرة باستقبال الشعوب المظلومة والمستضعفة بعد نصر الله لدينه ودخول الناس فيه أفواجا تنظرون من أبوكر Uh, kita dapat memahami perkara ini dia membezakan kita dengan agama-agama yang lain. Uh, membezakan Islam dengan agama samawi yang lain, baik agama Kristian walaupun agama uh, uh, maupun agama Yahudi. Uh, membezakan kita dengan golongan Yahudi dan Nasrani. Agama Kristian dengan agama uh, apa lagi? Agama agama samawi dan juga agama bukan samawi dan ini adalah tanggungan menyebutkan juga wal farqu kadzalik islam wan nazariyat dan membezakan Islam dengan ada ideologi ada lagi pemahaman-pemahaman yang ada di sepanjang sejarah yang lalu dan juga pada hari ini ha, termasuk yang kita boleh lihatlah sekularismanya adanya hari ini liberalismanya yang bercambah daripada pemahaman-pemahaman yang lalu ha, daripada falsafah humanismanya falsafah materialismanya ini ha, sejarah yang panjang eh, tentang perkembangan ideologi-ideologi dan pemahaman-pemahaman teori-teori yang diciptakan oleh manusia. Dan kita berbeza dengan agama lain, satu lagi kita berbeza dengan teori dan ideologi-ideologi pemahaman -ideologi, manusia. Oleh itu tangguh menyebutkan uh, um, oleh itu kerajaan-kerajaan yang dikuasai oleh kaisar-kaisar kaisar-kaisar ini dan juga dikuasai oleh padri-padri uh, hancur setelah umat yang dizalimi dan lemah menerima agama Islam setelah Allah Taala memberikan kemangan kepada Islam kerana konsep Islam ini uh, tidak mempunyai uh, tidak bersik uh, bersikap adil kepada mereka yang menyerah diri kepada Islam. Sebab itu penting dalam poin ini ialah kita kena faham uh, apabila kita melaksanakan Islam uh, kita tidak boleh uh, mengharapkan kita kita dari sudut uh, jiwa kita kita nak semua kalau boleh orang yang kita suruh dakwah Islam ni masuk Islam. Ini yang kita nak. Tetapi sekurang-kurangnya di sana orang yang bukan Islam ini mereka ar-radha bil Islam. Mereka radha dengan Islam walaupun mereka tidak menerima Islam. Sekurang-kurangnya. Dan ini yang berlaku. Apabila sebagai contoh, kalau kita ambil dalam konteks negara Malaysia, apa benda di cuba di uh, implement kanun jalan syariah uh, yang dilakukan di Kelantan kemudian dilakukan di Terengganu anak uh, Kelantan tahun 2015 ada pindaan sekali lagi uh, dan ini bukan berlaku dalam masa yang singkat yang berlaku puluhan tahun selepas uh, proses yang panjang uh, kita buat penerangan kita buat itu dan ini kita buat seminar dan sebagainya uh, akhirnya Alhamdulillah. Uh, saya sebagai seorang rakyat negeri Kelantan, bahkan kita boleh lihat kesan ini, kalangan bukan Islam boleh terima. Uh, bahkan mereka tidak rasa tidak takut dan gentar dengan istilah hudud yang cuba di uh, takut-takutkan kepada kalangan bukan Islam. Ini adalah hasil daripada dakwah yang berpanjangan dan ini membuktikan bahawasanya pas tidak gopoh dalam pelaksanaan uh, agenda syariat Islam khususnya aspek undang-undang jenayah syariat Islam. Ini perkara yang yang uh, sengaja ditomah kepada pas. kerana nya pas ini adalah bersifat gopoh. Eh dan ini kita jawab eh, sebagaimana yang telah dilakukan oleh pas. Kita buat bukan setahun dua, puluhan tahun kita berjuang. Sehinggalah hari ini kita berusaha untuk eh, untuk taknin ataupun untuk jazak. Eh, apa yang telah kita eh uh, enakmenkan ini dia pingkat negeri bukan kita nak terus uh, kalau kita ni gopoh kita tak buat pingkat negeri kita buat terus buat pingkat negara. Bahkan hari ni pun kita sudah ada kuasa. Kita berkuasa kuasa dengan parti-parti uh, yang lain pingkat persekutuan. Tetapi adalah kerana kita memahami tadarrus sunnatut tarajh uh, secara berperingkat dan kita tidak gopoh, kita buat secara berperingkat. Anak uh, insya-Allah uh, kalau ada ruang dan juga secara dari masa semasa perkara ini akan ditambah baik dan ditingkatkan dan kita jangan bimbang ini komitmen dan juga uh, kesungguhan yang ditunjukkan oleh Parti Islam S Malaysia PAS kemudian Tuan Guru menyebutkan dalam bab ini yang yang antara poin yang terakhir dalam bab ini ialah uh, summa raddul fi'li minu bitashad fi da'wat wal jihad bain al-shabab al-mutamahisin fi biduni tafakuh فيه حتى يحدث التصادم فيما بيننا قبل مواجهة الأعداء المتربسين بنا آه ini satu masalah besar kepada kita yang kita mesti ambil uh, ihtimam ataupun ambil uh, um, kata ambil cakna iaitulah uh, um, keadaan ataupun di zaman yang tekanan-tekanan uh, itu melahirkan sikap yang keras tekanan daripada penjajahan sebelum ini, melahirkan sikap yang keras dalam melaksanakan dakwah dan jihad dalam kalangan pemuda-pemuda yang mempunyai semangat untuk menyebarkan agama tanpa mempunyai kefahaman Islam yang mendalam. Ini masalahnya. Sebab itu kalangan anak muda mesti melazimi at-tafakuf di. Ini perkara yang selalu diulang oleh Tuan Guru. Kerana Apabila kita tidak melazimi konsep atafakufidin, kita akan jadi sama ada golongan yang keras ataupun golongan yang terlalu pemudah-mudah. Ini uh, gagasan yang dibawa oleh Tuan Guru untuk membetulkan masalah uh, golongan yang keras dan golongan yang longgar. Dan seluruh pegawai umat Islam ada wujud golongan-golongan ini. Dan Tuan Guru menyebutkan uh, keadaan yang, yang pemuda yang tidak memahami secara tafakuh fidi ini akan akhirnya menyebabkan berlakunya pertemuan sesama sendiri. Ha? Belum sempat kita berhadapan dengan musuh yang sentiasa mengintai-intai al-mutarabisi nabina Tuan Guru menyebutkan yang sentiasa mengintai-intai kelemahan kita. Ha? Kita berhadapan sama kita secara dalam sehingga kita melupakan dan kita menjadi lemah ha? apabila berhadapan dengan musuh yang utama luar sana. Ini perkara yang mesti dibetulkan. Yang mesti kita ambil pelajaran uh, untuk kita betulkan masalah yang berlaku dalam umat dan masyarakat kita pada hari ini. Dan yang terakhir sekali dalam bab ini, Tuan Guru menyebutkan uh, tentang uh, konsep uh, tentang uh, poin yang terakhir ialah Fasthalafal ummah I'tanakubil islamil kami wal amal bil silmi kafatan akidatan wa syari'atan وأخلاقا ونظماً, ونظما وخلف من بعدهم خلف أعضاء دينهم فأوله الحكم وبدلوها بالنظريات الوضعية واتبعوا خطوات الشياطين أه؟ كان أقول dan kalangan سلف الأمة ulama yang terdaa kalangan umat yang terdahulu yang mana mereka ini berpegang teguh dengan agama Islam yang sempurna dan beramal soleh serta menyerahkan sepenuh jiwa kepada Allah dari sudut akidahnya dari sudut syariatnya dari sudut akhlaknya dari sudut peraturan hidupnya dan sebagainya adapun umat yang kemudian mensia-siakan agama mereka maka perkara yang mula-mula dibuang adalah pemerintahan dan menggantikannya dengan fahaman-fahaman ciptaan manusia dan mereka mengikuti jejak langkah syaitan ha? yang mencuba menghasut dan juga menyesatkan manusia sebagaimana disebutkan oleh ha? Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam uh, sepotong hadis uh, iaitu lah um, uh, la tanqudan al-islam urwatan urwatan fa kullu man uh, fa kullu man taqadat urwatan tashabathat an tashabatha an-nasu billati taliha wa awwaluhunna naqda al-hukm wa akhiruhunna salah simpulan islamnya akan terhurai terurai ataupun terbuka satu persatu setiap kali satu simpulan terlepas manusia akan bergantung pada simpulan yang berikutnya begitulah sehingga simpulan yang pertama yang akan dicabut ataupun terurai daripada kata ialah pemerintahan dan yang terakhir ialah salat. Sebab ini, hadis yang diwakilkan oleh Al-Imam Ahmad dalam Al-Musnad. Dan kemudian dalam bab yang seterusnya, Tuan Guru menyebutkan berkenaan tentang uh, ta'asurul hillil islami. Ta'asurul hillil islami. Uh, kesan kepada uh, kedatangan Islam. Al-Hillu ini adalah kita boleh terjemah sebagai penyisaian. Tapi lebih tepat di sini kalau kita lihat dalam konteks penulisan bab ini Tuan Guru menyebutkan tentang kedatangan Islam. Kesan kedatangan Islam ini memberikan impak yang positif. Dan Tuan Guru menyebutkan Bal Islamu dakhala fil arkhabin Indonesia wa Malaysia bitariqatin silmiyah haitsu qama bi nashi du tujar duat ah, islamiyah wa laysa min ulama'i kibar Islam tiba di Nusantara uh, Indonesia dan Malaysia secara aman melalui dakwah yang dibawa oleh para pedagang kalangan pedagang binai uh, ad-du'a at ad pendakwah yang kalangan pedagang yang mempamerkan nilai yang murni walaupun mereka bukan datang kalangan ulama-ulama yang besar walaupun mereka ini bukan ulama tapi mereka adalah pendakwah yang mempunyai semangat dan kefahaman untuk menyebarkan Islam mereka datang dia, dia eh, mereka tunjukkan akhlak yang baik akhirnya membawa kepada ramai eh, masyarakat di tanah Melayu ataupun Nusantara ini Memeluk Islam Mereka memahami cara dakwah secara berhikmah Ini yang penting. penting ha? Kedatangan mereka ini mereka membawa dakwah secara hikmah Dan dakwah ini penting Kita mengikut dakwah -da terbalik hikmah Dakwah yang paling hebat ha? Dakwah yang tidak perlu kita nak paksa Ataupun bersifat uh, tekanan kepada orang lain dan dakwah bil hikmah ini menentukan bagaimana penerimaan kalangan mad'u masyarakat kepada dakwah tersebut. Ini penting kita hari ini sebagai pendakwah-pendakwah uh, mesti memahami fikuh dakwah. Salah Satu satunya ialah konsep ad-da'wah tu bil hikmah. Ini penting yang disebutkan oleh ulama kita. Termasuk ini disebut oleh uh, hmm. oleh uh, Syekh uh, apa ni? Allahumma salli ala Muhammad. Um, Allahumma salli ala Muhammad Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti Rahimahullah Dan ramai ulama-ulama ayat lain Yang menyebutkan Di antara perkara penting Dalam menyampaikan dakwah Islam ini Ialah Al-Hikmah Dan hikmah ini dihuraikan para ulama Secara panjang lebar Sebagai menyatakan Al-Hikmah Dengan makna as-sunnah Kita membuat Kerja dakwah ini Sebagai seorang pendakwah Mengikut Sunnah yang telah digariskan oleh Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga berasaskan kepada panduan Al Quran sebagai gandingan eh, kepada As Sunnah yang mana eh, ada perkara yang dijelaskan dalam Quran ditafsirkan dan dihuraikan oleh As Sunnah. Kemudian tuan guru menyebutkan antara kesan eh, kepada kedatangan Islam ini. Eh, رغم أن الاستعمار استطاع التحضير الأجانب غير المسلمين في ماليزيا ووضوعهم بين أغلبية المسلمين، ولكن تأثر الأخلاق الإسلامية لا تزال باقية بين المسلمين رغم سقوط الحكومة الإسلامية وعلى سقوط الخلاف. ولن بيع بجدا مبوا بانس بانس أسي، يبغا إسلام كتانا ملايو بوعبوا اونغ إنديا بوعاونغ جينو. لانه مبيع كملاك كملاك تا بسام مجتمعات إسلامي يانج ماجوريتي في دولة اين. Akan tetapi akhlak Islam tetap subur dalam kalangan umat Islam dalam keadaan tiada kerajaan Islam yang menaungi, walaupun setelah uh, gugurnya khilafah Islam, uh, Islam tetap bersebab walaupun tak ada kerajaan Islam, kerajaan uh, khilafah Islam pun uh, jatuh dan sebagainya. Tetapi akhlak Islam ini tetap subur dalam masyarakat uh, Islam di negara ini. Kemudian tuan guru menyebutkan bagaimana strategi penjajah wa haula ila ajani bis wal albuziyin wal hindus wasikh ha ja'u min al musta'marat wa yu'adun al isti'mar al ajabi isti'badihim walakinahum mutamassikun bi dinihim al fasid an shuyun al hayah fa'tanaqu al ideologiyat al siyasiyah wa nazariyat al iqtisadiyah al mu'asir ha bahasa-bahasa cina yang menganut buddha hindu ha golongan sikh yang dibawa oleh penjajah uh, mereka ini turut melawan penjajah aslinya kerana mereka merasakan mereka ini dijadikan hamba oleh penjajah mereka walaupun mereka masing-masing berpegang dengan agama masing-masing uh, walaupun yang sememangnya mereka ini mengasingkan urusan agama dengan urusan kehidupan dalam mereka menganut pahaman dan ideologi lain dari sudut politik dan juga ekonomi sebagai teras dan juga prinsip hidup mereka. Berbeza dengan Islam kita pergi mana? Islam, al-Islam whole al Islam. Baik dari sudut politik, baik dari sudut ekonomi dan sebagainya. Ini yang membezakan kita dengan kelompok dan juga aliran-aliran yang lain. Dan juga agama-agama yang lain. Kemudian Tuan Guru menyebutkan dalam bab yang seterusnya, satu bab yang ha, berkait langsung dengan uh, tajuk uh, buku ini, iaitulah al islam wal-Mustama'u ta'addudi fi Malaysia Islam dan juga masyarakat majmuk di Malaysia yang um, menceritakan bagaimana Tuan Guru menceritakan tentang konsep uh, Islam dan bagaimana Islam tersebar uh, dan cara hidup Islam diamalkan negara ini uh, dan juga bagaimana konsep masyarakat majmuk yang wujud dalam negara Malaysia ini yang berlaku uh, sebagaimana yang kita boleh lihat dan uh, dalam dalam tulisan-tulisan yang lain Bahkan saya teringat uh, tentang perkara yang pernah disebut oleh uh, seorang ulama berkenaan tentang uh, bagaimana uh, pentingnya kita memahami sejarah dakwah uh, sejarah perkembangan dakwah setiap ilmu itu dia ada sejarah dia uh, termasuk ilmu-ilmu Islam yang lain termasuk ilmu akidahnya, termasuk ilmu fiqahnya, termasuk ilmu tasawuf dan sebagainya yang juga mesti difahami dari sudut perkembangan sejarah supaya kita tidak salah meletakkan pertimbangan dan juga keputusan dan melihat sesuatu perkara itu dari sudut secara objektif dan juga secara ilmiah ha? di atas perubahan zaman dan juga tempat dan sebagainya. Jadi perkara ini penting untuk kita lihat dari sudut sejarah. Di antara elemen yang penting yang saya cuba sampaikan dalam bab ini ialah kita melihat bagaimana keadaan Islam dan Islam tersebar di negara ini eh, melalui dari sudut perspektif sejarah dan bagaimana eh, asal-usul salsilah bagaimana negara kita ini menjadi sebuah negara yang berbilang kaum dan juga eh, masyarakat yang bersifat majmuk yang pelbagai. Dan um, dalam bab ini Tuan Guru menyebutkan tentang satu perkara yang sangat penting. Juga panjang Tuan Guru uraikan dalam bab ini. Uh, dua muka suat. Ha? Tuan Guru sebut, Fadukulul Islam fi janub syaraki Asia wa minha Malaysia bi tariqatin silmiyah. Uh, sorry. Okey baik. Ini ini bab yang yang saya bacakan tadi sudah masuk bab yang yang ini. Uh, Tuan Guru sebut, saya sudah sebut awal tadi. Kemudian Tuan Guru menyebutkan wala hadaful awal Islamul muluk wa eh? Di antara objektif yang pertama ialah mengislamkan raja-raja dan pemimpin masyarakat. Kerana berasakan kepada satu kata-kata ulama annasu ala dini mulukim manusia itu di atas agama pemerintah. Di atas konsep ini bagaimana kita lihat dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi memulakan dengan menghantar surat dan juga utusan kepada al-muluk war ruasa kalangan raja-raja dan juga pemerintah-pemerintah kepada kerajaan Rum kepada kerajaan Raja Parsi kepada kerajaan Habsyah dan sebagainya yang membawa mesej kedamaian. Kita tidak, tidak terus isytihar perang dan kita tidak paksa Negara-negara ha, ini untuk memeluk Islam Cuma Mesej yang dibawa oleh Nabi Ialah Aslim Taslam Kamu peluk Islam, kamu akan Islam ha? Bahkan kita membukakan, membuka ruang Bagi mereka yang tidak mahu memeluk Islam Untuk ha, melakukan perjanjian damai Dengan kerajaan Islam Sehinggalah kalau mereka menyatakan ketidaksetujuan mereka Dan mereka ingin menentang kerajaan Islam maka di situ barulah kita mengemukakan ataupun kita berdepan secara peperangan. Ha? Eh, dan itu adalah alternatif ataupun option yang terakhir. Ini konsep yang eh, konsep jihad yang uh, berbeza Islam dengan konsep uh, peperangan yang dibawa oleh penjajah. Kemudian Tuan Guru menyebutkan uh, Wakamad uh, <applause> وكما ذكرت سابقا رغم ان الدعاة من الشافعية وهذا المذهب ابتدأ الكتاب ابتدأ من الحجاز واليمن التي كان اهلها يختلط كثيرا بغير المسلمين الا من اهل الا من اهل الكتاب والمجوس ولكنهم يسيطرون على اهل الاديان المحلية بفقه الدعوة وليس بفقه الشريعة فحسب تنقوم نبوكا فإسلام الغاجي غاجي دبا من مشاركة Sebagaimana yang dijelaskan sebelum ini. Para pendakwa ini kebanyakannya adalah bermazhab syafi'i. yang mana bermazhab ini bermula di kawasan Hijaz dan Yaman. Ini sejarah perkembangan bermazhab syafi'i yang diasaskan oleh Al-Imam Muhammad bin Idris al-Syafi'i. yang lahir pada tahun 150 Hijrah. Kalangan ulama salaf. yang lahir pada tahun 150 Hijrah. Dan meninggal dalam tahun 205 Hijrah lebih kurang dan Imam Syafi'i meninggalkan legasi ilmu yang sangat banyak ha, dan ini dicatatkan oleh para ulama dan ini sejarah mazhab yang kita kena ha, faham bagaimana mazhab Syafi'i ini ada perbezaan dengan mazhab mazhab lain dari sudut pengamalannya ha, baik dari sudut ibadatnya baik dari sudut uh, muamalatnya termasuk dalam soal urusan nikah kahwin dan juga urusan pelaksanaan ajin, ha, hukum jenayah Islam dan sebagainya. Ini perkara yang membezakan di antara setiap masyarakat Yang kita mesti faham secara cermat dan teliti. Eh, apa yang disebutkan di sini ialah masyarakat Syafii ini bermula di kawasan Hijaz. Eh, di kawasan Hijaz ini, kawasan semenanjung Tanah Arab yang kalau hari ini termasuk kawasan uh, Makkah dan Madinah, itu kawasan Hijaz. Dan di utak, di di, uh, di selatan daripada semenanjung Tanah Arab ialah kawasan Yaman hari ini yang bergolak tidak sudah dengan pergolakan di perang saudara dan sebagainya sehingga berlaku yang campur tangan kuasa-kuasa besar di negara tersebut. Panjang segitulah ini salah sahabat, sahabat boleh dengar ulasan dan juga huraian uh, oleh tuan guru dalam banyak siri-siri kuliah dan juga program-program yang lain. Kemudian tuan guru menyebutkan uh, kebanyakan penduduk waktu itu adalah masyarakat bukan Islam dari kalangan ahli kitab. Uh, di kawasan hijaz dan jamat ni Produk bukan Islam waktu itu ada kalangan ahlu kitab dan juga kalangan majusi yang menyembah api. Kalangan majusi, mereka ni melakukan dakwah. Kalangan pendakwah waktu itu, itu melakukan dakwah kepada masyarakat dengan menggunakan pendekatan Fiqhul dakwah. Ha, bukan sekadar fiqh syariah ataupun fiqh ibadah semata-mata. Karena kalau nak ikut keadaan fiqhul ibadah, nescaya ada perkara yang sukar Dan masyarakat nak terima dakwah yang dia bawa, ni sekarang pendakwah banyaklah perkara yang kita nak jelaskan sini, cuma apa yang kita boleh sebut, mereka ini para pendakwah ini memahami fiqhul awlawiyal fiqh keutamaan iaitu lah fiqhul dakwah menyampaikan dulu Islam itu, supaya difahami sebelum kita menceritakan soal perkara-perkara yang lebih detail daripada ajaran Islam kerana masyarakat ni baru nak kenal Islam. Dan ini yang dibawa oleh kalangan pendakwah ini yang memahami uh, ad-da'wah bil hikmah, dakwah secara hikmah. Kemudian Tuan guru menyebutkan uh, perkara yang sama dibawa oleh pendakwah ini sewaktu mereka melakukan dakwah di negara ataupun rantau Nusantara ini. Uh, kerana mereka membawa uh, agama Islam dan juga berhadapan dengan halangan bukan Islam yang ketika itu uh, melaksanakan pelbagai kefahaman dan juga kepercayaan yang karut. sebagaimana yang kita boleh lihat di negara kita ni dengan kefahaman yang macam-macam lah kepercayaannya yang menyebabkan penting para pendakwah mengamalkan dan mengambil pendekatan secara hikmah. Yang banyak yang disebutkan oleh Tuan Guru dalam bab ini. Antaranya Tuan Guru menyebutkan bagaimana kesan-kesan ilmiah وهناك آثار علمية متوفرة باللغات المحلية بالأحرف العربية تدل على تجارب تطبيق الإسلام في المجتمع التعددي من براهين واضحة على مدى تأثر العلوم الإسلامية في هذه المنطقة. كسان كسان علمية هذه. Yang banyak sekali terdapat dalam bahasa yang undang-undang Islam pernah diamalkan dalam masyarakat majmuk di tanah air kita ini. Bahkan kita boleh baca sejarahnya bagaimana dulu ditemui satu dokumen batu bersurat yang menceritakan bagaimana pelaksanaan undang-undang Islam di Terenggan. Itu Itiqalul muluk di suluk. Hari ini kerajaan Terengganu menyambut ulang tahun acara ini sebagai tanda kita memperingati bagaimana pelaksanaan undang-undang Islam. Pernah dilakukan. Bahkan pernah ditemui undang-undang tubuh kerajaan Perak. Ada yang lain-lain yang kita boleh baca yang membuktikan bagaimana undang-undang Islam pernah dilaksanakan dalam masyarakat majmuk di negara kita ini. Kemudian Tuan Guru menyebutkan hal ini begitu jelas ha, melalui bukti-bukti yang nyata bahawa tanah ha, Melayu ini terkesan dengan ilmu-ilmu Islam. Ha bukan mudah untuk mengubah tulisan setempat kepada tulisan Arab dan bagaimana ulama dulu dan para, para dakwah dulu berjaya mengubah perkara ini dan membawa kepada proses islamisasi dari tulisannya dari sudut bahasanya dalam konteks masyarakat setempat yang berbilang kaum ini perkara yang penting kita faham dari sudut sejarahnya walaupun perkara ini sehingga menyebabkan penjajah sekali lagi merancang untuk menggagalkan usaha dakwah ini mereka merancangkan pelbagai untuk memperbagaikan lagi kaum-kaum dalam masyarakat kita. Ha? Dengan pelbagai bahasanya, baik agamanya, baik etniknya supaya memudahkan dakwah kristianisasi ataupun disebut sebagai at-tansir. Ha? Dakwah kristianisasi ini berjalan lancar dan berhadapan dengan dakwah Islam yang telah tersebar. Maka perkara ini yang disebut oleh Tuan Guru berlaku dan dan Tuan Guru menyebutkan pada zaman hari ini Uh, kita berhadapan dengan masyarakat minoriti yang bukan Islam yang boleh hidup secara damai dalam masyarakat majoriti umat Islam di negara kita tidak berlaku perbalahan ah uh, pada hari ini kita lihat bibik perkara yang bersifat pertem pertembungan yang berlaku kerana ada kalangan bukan Islam yang cuba mengapi-apikan ah uh, kalangan bukan Islam kononnya Islam ini uh, menindas kalangan bukan Islam dan sebagainya yang cuba di Propaganda oleh media-media masa yang wujud pada hari Dan saya rasa Ini perkara yang jelas kita boleh lihat ha, Yang berlaku sekitar kita di, Dan sekeliling kita Sebab ini kita boleh lihat dan saksikan dalam Media-media yang ada Kemudian Yang dalam uh, Tinggal lagi dalam beberapa bab Yang terakhir uh, Mungkin kita sambung dalam sesi yang akan datang Dan bab ini sangat penting Iaitulah bab Qadiyatu penerapan syariah di Malaysia. Uh, uh, isu ataupun soal pasal, pelaksanaan undang-undang syariat di Malaysia. Ini bab bab yang sangat penting dan kita akan sambung dalam sesi yang akan datang. Wallahu alam mungkin minggu depan musim ataupun hari raya. Uh, tengok keadaan insya-Allah kalau ada kesempatan kita ada kita akan bersiaran secara langsung lagi. Dan kita akan sambung dalam bab yang terakhir Mungkin siri yang kelima dan siri terakhir Sesi diskusi kitab ini Dan insyaAllah kalau diizinkan Allah Saya akan kongsikan uh, catatan uh, Secara sempurna dan lengkap uh, Komentar dan juga mungkin ulasan ringkas saya uh, Hasil daripada lima siri diskusi uh, Berkenaan kitab negara Islam Dalam konteks masyarakat majmuk ini Mudah-mudahan memberikan manfaat dan juga Panduan kepada kita bersama Saya rasa cukup sekadar itu uh, Apa yang Saya ingin sampaikan pada hari ini Cuma uh, sebelum saya tutup Sesi secara langsung hari ini Ada Satu soalan, kuis kumpul uh, Yang mesti di uh, Yang mungkin ramai Tengah tunggu ni uh, Iaitu uh, soalan yang Terkumpul Yang mesti diambil daripada semua sisi diskusi yang dianjurkan di oleh Pustaka Permata Umar ini. Dan soalan uh, <coughs> yang saya ingin sampaikan pada hari ini ialah uh, berkenaan tentang uh, apa tadi? Uh, berkenaan tentang konsep uh, <coughs> berkenaan tentang konsep dakwah dan jihad. Ha, Soalannya uh, berjumpa ialah berkenaan tentang Uh, apakah uh, Masalah Yang menyebabkan Masyarakat merasa jijik manusia ni merasa jijik dengan Islam Dia ada dua Tuan Guru sebut tadi Dua poin yang uh, Menjadi kesilapan Bukan kerana masalah Kesilapan Islam itu sendiri Tetapi kerana dua kesilapan yang lain Ada dua poin uh, Tersebut Soalan dia ialah Kenapa manusia merasa jijik dengan Islam? Ha, kerana dua kesilapan yang berlaku. Ha, dan itu uh, perkara yang sahabat-sahabat boleh cari dalam sepanjang siar langsung yang berlangsung daripada uh, sejam yang lalu. Okey, saya, saya rasa cukup sekadar itu sahaja. Uh, Mudah-mudahan Allah Ta'ala menimpahkan kurnia dan juga rahmat kepada kita semua. InsyaAllah uh, <laughs> kita jumpa dalam sesi yang akan datang. Uh, dan juga dalam ruang yang akan datang InsyaAllah kita cuba habiskan kitab yang sangat manfaat ini Dan uh, mudah-mudahan saya ucapkan selamat uh, Kita menjalani ibadah Ramadan Dalam hari-hari yang terakhir Empat hari lagi-lagi yang akan kita akan uh, ditinggalkan oleh Ramadan Bulan yang sangat mulia Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang bertakwa Dan hamba Allah yang diampunkan dosanya olehnya dan mudah-mudahan Ramadan yang akan tinggalkan kita ini meninggalkan kesan kepada hati dan jiwa kita. Dan tidak kita tak pasti tahun depan masih ada lagi Ramadan untuk kita. Dan kita harap mudah-mudahan hari-hari uh, yang berbaki ini kita manfaatkan untuk uh, meningkatkan ibadah kita dan juga amalan kita. Mana tahu mungkin uh, masih ada lagi, belum lagi kita bertemu dengan Alaylatul Qadar barangkali dan hari-hari terakhir ni adalah peluang dan ruang untuk kita uh, meningkatkan ibadah dan juga uh, abudiyah kita kepada Allah Subhanahu Taala. dan akhir sekali saya ucapkan selamat hari raya lah uh, manakan sidi yang terakhir saya sebelum hari raya uh, ad, menyambut Aidul Fitri dan mudah-mudahan kita juga beroleh kemenangan sebagaimana yang uh, dipulahi oleh umat-umat Islam yang terdahulu dan kita sentiasa meng mengukuhkan Kekuatan kita sesama umat Islam dan kita menjadi hamba Allah yang bertakwa dan juga hamba Allah yang melaksanakan perintahnya dan juga meningkatkan segala radaannya. Wallahu a'lam. Aku luali haza astaghfirullah al ala azimni wa taala wa barakatuh.